Soalan tambahan. Terima kasih. Terima kasih atas jawapannya, Mohd Menteri. Kebangkrian. Pertama sekali, kita lihat bahawa kawasan Tanah Gambut ini ialah kawasan sentiasa dalam sekitar tahap 1. Dan dia merupakan kawasan yang perlu dikawal. Kita dah kehilangan hampir 3 dekad ini, lebih kurang 700 ribu hektar kawasan Tanah Gambut kita. Persoalan saya ialah baru-baru ini kita mendengar Kerajaan Selangor berhasrat untuk memasuh pewartaan hutan simpan Kuala Langat Utara. Dan ini mendapat tentangan daripada pelbagai pihak. Dan sekiranya hutan simpan Kuala Langat itu dimasukkan, ia akan membebaskan lebih kurang 5.5 juta tan karbon dioksida ke atmosfera. Persoalan saya ialah apakah kerajaan berhasrat untuk wujudkan satu garis panduan pembangunan Tanah Gambut atau polisi yang memastikan kawasan Tanah Gambut ini dapat dipelihara supaya dia tidak menyumbang kepada kerosakan dan pelepasan karbon yang tinggi dalam konteks negara kita. Terima kasih. Mohd Menteri. Terima kasih kepada Kuala Krai yang bertanya. Untuk makluman, saya setuju ada timbul isu tentang penyahwartaan hutan simpan Kuala Langat Utara di Selangor. Saya ingat 1 atau 2 tahun yang lepas. Tetapi kerajaan negeri telah pun mengambil langkah untuk mewartakan semula hutan simpan Kuala Langat Utara, yang mana kalau mengikut Yang Berhormat Gombak, Menteri Besar Selangor telah selesai pewartaan semula hutan simpan kekal Kuala Langat Utara ini beberapa 4 hari yang lepas. Ya, jadi itu maklumat terkini, jadi tidak timbul isu tersebut. Tetapi yang kalau kita lihat ya, daripada segi kualiti hutan-hutan yang ada dan juga industri pembalakan, ya, masalah dia macam negeri Kelantan dia tidak dapat certification. Ya, itu yang kita khuatir sebab dia akan menjejaskan bagaimana nak jual balak itu keluar negara. Ya, di negeri-negeri lain setakat ini semua negeri lain sudah ada certification tersebut. Saya difahamkan Kelantan dalam usaha nak dapatkan semula, tetapi kita di peringkat kerajaan persekutuan tentulah kita akan pantau untuk memastikan sebarang ya, eksploitasi hutan dan sebagainya dibuat dengan cara yang mampan. Terima kasih, Mohd Menteri.